Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya Fikri di channel Kreatif Indonesia. Halo guys, bagaimana kabar kalian? Semoga selalu baik-baik saja, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan semoga selalu dijauhi dari segala mara bahaya dan kesusahan serta segala penyakit. Amin ya rabbal alamin. Dan jangan lupa guys untuk selalu bersyukur atas apa yang telah Allah berikan pada kita selama ini. Oke guys, minggu kemarin kita telah mendapatkan sebuah kabar yang sangat mengejutkan sekali, dimana kita telah kehilangan seorang pejuang, seorang pembela rakyat Malaysia, yaitu Abang Ali. Saya pertama kali mengenal beliau adalah ketika saya mereaksi tentang PPIM. Di situ ada Abang Yusuf Azmi. Di mana ada Abang Yusuf Azmi, di situ pasti ada selalu Abang Ali. Nah, di sini dari kalian ada yang merekomendasikan salah satu video tentang Abang Ali dari Muhammad Afid. Salam Fik, tolong reak ini. Abang Ali baru saja meninggal dunia hari Sabtu 22 Januari akibat kemalangan. Beliau dulu adalah seorang gangster yang berhijrah menjadi orang baik dan membantu banyak orang dan menegakkan agama Islam. Dia dulu join PPIM, Persatuan Pengguna Islam Malaysia. Sekarang dia join Semboyan Malaysia bersama Yusuf Azmi. Pemergian beliau begitu tersentuh oleh rakyat Malaysia karena beliau dan Yusuf Azmi sudah banyak membantu orang yang ditindas. Di sini ada link video berjudul Masya Allah, Kisah Hijrah Abang Ali PPIM dari Dunia Gangster. Yang ini ketika beliau dan Yusuf Azmi bercerita tentang kisah hijrah beliau. Kita akan langsung ke videonya aja guys. Oke, kita mulai aja. 1, 2, 3, play. Ini ada orang jaga. Tak apa, kita buat kenalkan diri kat situ. Kan? Sudah budak-budak. Kalau angkat tempat tu. Siapa jaga kat sini? Disebut bulan siapa? India ke China? Saya tanya. Kalau Melayu saya tunduk. Sebab dia pun ada anak bini nak bagi makan. Betul tak? Dia lah dia. Kita baik. Jalan dia bagi saya dulu. Saya. Ni nombor telefon saya. Malam kan saya nak awak telefon saya. Kalau besok malam tak telefon Ustaz, apa lagi? Besok langgar lah. Apa lagi? Apa yang patut kita buat? Pecah lah. Betul lah. Dah pecah baru dia buka mata. Tak apa dah, saya telefon wali tu. Brother. Halo brother. Ya. Brother, kita nak jumpa malam ni. Boleh tak? Boleh. Apa nak bincang? Pasal kedai saya ni tu brother. Ada hantar budak-budak dalam gua ni kedai saya ni. Dah fikir habis. Itulah. Saya suruh telefon, awak tak nak telefon. Betul tak? Ini kampung saya. Ini tempat saya. Betul tak? Mana boleh orang lain bijak kat tempat ni? Kena bagi Assalamualaikum dulu pada saya. Betul tak? Assalamualaikum kena ada. Okeylah, nak jumpa. Jumpa bincang lah Ustaz. Okeylah. Kalau nak macam tu, kalau nak awak nak tetap nak cari makan kat sini, faham-faham ya? Betul tak? Tempat ni saya jaga. Kalau saya jaga tempat saya tu, wilayah kita banyak mana soalan. Tiap satu pintu lah, kira pintu lah Ustaz. Kira pintu. Satu tempat satu pintu. Macam tu. Satu pintu tu berapa? Kalau dia buka, nanti saya buka baju pula. Ada orang yang pakai baju kat sini. Kan? Dia faham. Dia faham. Kalau saya dah masuk, dia dah faham berapa nak bagi pada saya. Macam tu lah. Memang. Saya dah masuk, dia dah faham nak bagi kat saya berapa. Tak payah. Tak payah berita lah. Inilah dia. Tak ada. Tanpa basa-basi. Kita balik sekolah dekat dengan kereta tu. Kereta tu, owner dia orang bukan Melayu kan? Bukan orang Melayu, Hindu. Oh, Hindu. Bukan spesifik kalau saya nak marah ni. Nak marah saya marah juga. Hindu saja. Itulah yang saya dia Sayyidina Umar. Bila Umar Ustaz bagi peramai, dia nak pergi perang aja. Jadi sebenarnya macam ni, saya sedah sikit Abang Ali tu itu dunia dulu. Itu dunia dia dulu. Abang Ali ni sebenarnya jauh berhijrah. Dia hijrah banyak. Saya dah bawa dia pergi ke Mekah pun dah pun. Jadi itu kisah dulu. Saya sebenarnya bawa Abang Ali buat apa? Saya kata dengan Abang Ali ceritakan perkongsian tentang kisah hidup Abang Ali dan dulu dan berhijrah sekarang macam mana. Abang Ali dia tak reti nak masuk.
Sebab tu dia tadi kata langgar. Sebab Abang Ali ni, dia memang kalau saya suruh pergi bincang, dia tak pernah bincang. Saya kata Abang Ali pergi bincang dengan pihak Goreng Sambenang yang menipu 120 juta sebulan ni, dia pergi bincang patah riuk. Nak bincang apa Ustaz dia dah menipu. Ha. Siapa nak bincang-bincang lagi? Benar. Ambil dia orang yang kita tipu tu. Kalau tak bagi, salah lagi. Apa salah lagi supaya dia Ustaz? Jadi Ustaz, saya selitkan sikit ya. Sekejap lagi saya jawab Ustaz pasal KAJR. Jadi Abang Ali ni dulu, dia ni memang KGR lain macam harimau yang kalau kita pegang bergelega. Tahu tak macam mana Abang Ali jumpa saya dulu? Saya pergi ke kota Mekah. Saya pergi di kota Mekah, saya berdoa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, saya nakkan Umar. Saya minta dengan Allah Ta'ala saya nak Umar. Waktu tu saya seorang saja yang berjuang dalam PPM bersama Datuk Nazim. Tak ada siapa pun dengan saya. Saya kena ugut dengan Alung, saya kena kepung, saya nak kena tangkap, berlawan dengan Alung seorang-seorang. Waktu tu saya bukan kaki gaduh Ustaz. Saya memang bukan kaki gaduh, background saya menega. Jadi saya bukan memang kaki gaduh. Jadi macam mana sampai di Mekah tu saya doa balik-balik, saya jumpa Abang Ali bawa keluar penjara. Saya balik, okey, nanti dulu biar saya jawab. Ustaz, sabar. Abang ni sabar. Okey, sabar. Jadi sampai saya di Kuala Lumpur, selang berapa bulan Allah Taala hantar Abang Ali. Waktu Abang Ali datang jumpa saya, dia pakai rantai emas. Rantai emas. Jangan sabar. Enggak boleh dalam Islam ya, emas. Laki-laki enggak boleh. Ustaz pegang. Okey, Abang Ali ni saya seorang je boleh peluk dia. Orang lain tak boleh. Pasal tengok tak wallpaper Abang Ali, dia pun kawan dengan rimau. Tengok tak wallpaper, dia peluk rimau tu kan? Dia kawan dengan rimau. Pasal tu macam rimau. Jadi Abang Ali ini orangnya temperamen ya guys ya. Mudah tersulut amarahnya gitu, emosinya gitu. Jadi Ustaz, saya cerita sikit lah. Bila saya jumpa dengan Abang Ali cakap dengan saya, dia nak bantu saya berjuang. Saya tengok Abang Ali atas bawah. Saya cakap, rantai emas, gelang emas, semua emas. Saya kata, ya Allah, betul ke ya Allah? Betul ke yang ni engkau ini cerita benar lillahi ta'ala. Tanya Abang Ali. Saya cakap, betul ke kau nak hantar pejuang ni ya Allah? Sekali Abang Ali, waktu tu saya kata, Abang Ali, dekat PPM ni gaji tak ada, tapi saya boleh bagi Abang Ali gaji 1,000 boleh? Berapa boleh? 1,000 betul. Saya kata 1,000 adalah Abang Ali. Dia kata tak apa, saya nak jadi orang baik. Dia nak jadi orang baik. Saya yakin macam nak jadi baik lah. Satu kali saya test. Abang Ali, jom kita pergi ofis Alung. Saya baru bincang, kursi dah sampai muka Alung. Saya baru bincang, kursi dah sampai muka Alung, habis riuk satu ofis. Saya balik, Abang Ali mati kita jadi ke polis ni. Dia kata tak apa bos, saya tanggung. Saya dah biasa masuk. Saya kata Abang Ali kata nak jadi baik. Dia kata tak boleh, saya tak boleh lagi orang makan duit orang ni. Waktu tu saya kata Abang Ali tak boleh, Abang Ali perangai macam ni Abang Ali. Saya nak berjuang, saya nak bantu orang susah. Nanti Abang Ali pukul dia orang sama dia macam kita. Kita dah sama macam dia. Saya kena panggil pergi jumpa polis. Soal siasat sebagainya. Akhirnya saya balik, saya minta Abang Ali tolong. Sampai saya berdoa macam mana nak pulih dengan Abang Ali ni. Dia punya Umar tu belum bertukar. Saidina Umar bila dia beralih pada kebaikan, dia punya pegang tetap sama, tapi dia punya hati tawaduk tu lain macam. Jadi saya kata macam ni, saya kata Abang Ali, jom kita pergi Mekah. Bila saya cakap pergi Mekah, dia punya menggigil. Aku tu Ustaz. Macam mana boleh? Sampai. Tapi tak nampak apa. Jadi saya cakap, jom kita pergi Mekah. Abang Ali memang tak nak. Sampai apa tau, saya paksa bawa staff semua, bawa dia pergi suntikan, pergi ni semua kan. Saya kata Abang Ali, kalau orang culik saya kat Mekah macam mana? Abang Ali dia, kelemahan dia kalau orang buat saya. Sebab dia bukan sebab saya ada bagi dia duit, sebab dia sayang. Masya Allah. Sebab dulu dia memang ikut kongsi gelap ni international tau, bukan kongsi biasa, international. Tahu tak cerita Young and Dangerous? Tahu tak Young and Dangerous? Pernah tengok? Oh, Young and Dangerous ini film itu ya guys ya, film Hong Kong, film gangster guys. Oh, ini pemeran utamanya nih siapa? King Cheng. Wow. Oke, lanjut guys. Yang bawa masuk ke Malaysia Abang Ali, yang diorang berlakon segala benda tu Abang Ali. Abang Ali duduk dalam dunia kongsi ni lebih kurang dalam 30 tahun. Salah dia cakap 20 tahun, 30 tahun. Dia dah duduk waktu umur dia dalam usia 20-an.
Dia datang daripada Indonesia, dia masuk. Awal-awal dia masuk Cina yang seorang di Indonesia bangsa Cina yang jaga dia. Jadi Abang Ali ni dia dah hidup dah biasa taat tau, taat. BB. Dia macam tu. Dia ni harimau lah konon dulu. Konon dulu lah. Sekarang mana boleh jadi harimau? Unta. Sekarang Abang Ali lain. Tapi ya, Abang Ali punya kemarahan tak boleh berubah. Tapi dia punya perjuangan dia lain. Macam tu. Tapi Abang Ali kalau pergi perang, saya kena ikut. Kalau dia pergi, saya kena ikut. Sebab saya tahu balik mesti patah riuk orang. Dan kebiasaannya saya yang depan dengan polis, tolonglah tuan, orang tu jahat, memang elok kena pukul. Jadi benda-benda macam tu. Jadi sehingga saya bawa Abang Ali pergi Mekah. Abang Ali dah pergi Mekah. Tahu tak, percaya tak saya kata, saya berdoa, saya ingat lebih kurang dalam 5 minit kot. Abang Ali berdoa setengah jam tak berhenti. Saya ingatkan saya lebih nak berdoa. Saya cakap bila orang tua dia dah habis. Saya dah habis doa dah. Saya nak pergi ambil orang rumah saya pula. Tak habis-habis daripada tadi dia doa. Sampai nak tinggal tak boleh, takut sesat. Sesat. Jadi saya rasa ringan masa itu. Allah. Rasa ringan. Jadi sikit. Bagi kat Tak faham apa yang imam tu cakap bahasa Arab tu kan. Bahasa Arab tu. Saya tak faham. Tapi air mata saya meleleh sendiri, Ustaz. Ya. Saya dah diri saya rasa ringan. Ya, Pak tu insya-Allah kita nak selam ni lagi. Daripada bangsa kita habiskan dia punya kupasan dia tu, insya-Allah. Kita nak dengar lebih mendalam sikit tu dekat perubahan tu. Macam perubahan rasa depan Kaabah macam mana begitu. Itu kita akan tanya Abang Ali lepas ni. Okey. Insya-Allah. Sebab saya takut tuan tanya dia marah. Tu pasal saya tolong jawab. Tak apa, kejap lagi tuan tanya. Abang Ali tak langgar saya, Abang Ali. Jangan Abang Ali. Nanti Abang Ali cerita. Abang Ali ni dia memang begitu. Tapi hatinya baik. Allah. Betul. Waktu saya nak kena belasah dengan Along, belum sempat saya buka langkah. Bukan langkah pun dah buat keluar langkah 1000. Belum sempat langkah, orang semua dah ke atas lantai dah. Dia punya sayang. Dia bagus. Jadi kita selitkan sikit pasal AGR. Nanti tanyalah Abang Ali kisah hidup dia. AGR. Kena tanya slow. Jangan tanya Abang Ali macam mana. Tengok dia buka spek tutup spek. Abang Ali dia tak boleh tanya macam tu. Saya dengan Abang Ali macam bercinta. Abang Ali dah makan belum? Faham? Suara isteri Abang Ali tahu macam mana? Mama, Papa dah balik. Macam tu suara isteri Abang Ali. Yang boleh cakap dengan Abang Ali ni saya seorang je. Orang lain habis dia marah semua. Dengan menteri-menteri. Kenapa? Dia kata. Jadi KAGR tu sebenarnya, percaya saya kata dalam KAGR tu Abang Ali lebih bersabar daripada saya. Betul? KGR apa guys? Nampak tak dalam video tu? Sebenarnya itu bukan Abang Ali. Abang Ali belum pernah bersabar macam tu. Baru orang tu terpekik, dia dah atas kepala orang tu dah. Tapi hari tu dia baik. Betul lah? Sebab apa saya bersabar Ustaz? Kalau ikutkan gigi saya sampai patah. Sampai patah. Gigi saya sampai patah. Sampai patah. Dapat tak sini? Sebab kalau saya mengamuk kat situ Ustaz, maknanya saya berperang kalah. Ustaz, kalau saya mengamuk kat situ, harta benda orang tu ada di dalam permis AGR. Jadi kalau saya mengamuk kat situ Ustaz, satu biji pun tak dapat keluarkan Ustaz. Saya kena tangkap. AGR ya, siapa ya AGR? Oh, ini ada video udang AGR apa ya guys ya? Oh, pernah ceroboh AGR. AGR ni apa, penipuan ya guys apa? Wah, menarik ini. Saya sabar. Tapi badan saya langgar-langgar juga. Kembali tangan je tak nak Ustaz. Dalam KAGR tu, lillahi ta'ala, Abang Ali paling baik. Sebenarnya hari tu saya sendiri pun tak tahu macam saya dah hilang. Punya geram saya. Dia maki saya, dia kata nak potong saya. Macam-macam dia cakap bisik-bisik dengan saya. Tapi saya hari tu, saya yang lebih marah kan. Sebenarnya saya bukan begitu. Itu biasa dia. Terbalik. Sebab Allah Ta'ala kata, kalau dia yang mengamuk, tak jadilah kerja hari itu. Berapa ramai hari itu bangsa Melayu kita? Ramai kan? Tapi untuk pengetahuan tuan-tuan, kita bantu juga dalam kes AGR, ada India dengan China pun kena. Kita bantu dapatkan balik kereta. Kereta jumlah 1,500 kereta yang kena ambil oleh syarikat AGR ni dimiliki oleh seorang individu China, India dan juga seorang individu Melayu. 2 orang. Seorang China, India dan Melayu. Dan Melayu tu yang serahkan kepada syarikat tu, kepada seorang individu berbangsa India tu. Dan akhirnya dia orang memang modus operandinya menipu dari dulu. Yang saya kata 950 juta building tu Datuk Kabi yang ambil dulu. Sebab tu saya tahu Datuk Kabi ni memang dari dulu dia menipu.
Datuk Kabi ni adalah biggest gangster kat KL. Dalam dunia diorang lah. Saya pun tak tahu dunia apa. Dia berkawan baik dengan sesetengah orang dalam Bukit Aman. Dia punya connection very powerful lah. Sebab tu dia tak boleh kena tangkap. Dia dah buat kes lebih pada ratus tipu orang. Sebab hari tu tuan-tuan tahu tak kenapa dia boleh kena tangkap? Sebab kita semua. Saya kira dunia gangster itu hanya ada di film-film ya, seperti KL Gangster gitu. Ternyata memang itu terjadi dan didalami dan dimasuki dunia gangster itu oleh Abang Yusuf Azmi dan arwah Abang Ali, guys. Kalau kita lihat dari cerita ini guys ya, dari video ini kita bisa lihat betapa mereka berdua itu saling melengkapi ya. Ketika Abang Ali yang marah, itu yang menenangkan Abang Yusuf Azmi. Tapi ketika Abang Yusuf Azmi yang marah, Abang Ali yang tenang gitu. Dan mereka tidak bisa dipisahkan, yang memang berjodoh guys. Tapi yang perlu diingat adalah bahwa arwah Abang Ali ini memang sudah meninggalkan kita semua, memang sudah pergi. Tapi perlu diingat bahwa dia pergi bukan kalah, dia pergi bukan takut. Dia tidak pernah takut untuk membela rakyat Malaysia. Dia pergi untuk menghadap sang ilahi, sang pemilik nyawa dia, Rob dia gitu guys. Seperti mungkin yang kita lihat pada sosok Khalid bin Walid ya, diberi julukan pedang Allah dan dia tidak pernah kalah dalam peperangan. Karena apa? Karena julukan dia pedang Allah dan pedang Allah tidak pernah bisa dipatahkan oleh siapapun, tidak pernah bisa dikalahkan oleh siapapun kecuali oleh pemilik nyawa dia sendiri, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jadi beliau ini, arwah Abang Ali ini, dia pergi bukan sebab karena dia kalah atau sebagaimana. Memang tugas dia telah selesai di dunia ini. Kita lihat dari cerita ini bahwa memang Abang Ali memiliki kepribadian yang keras, yang temperamen. Dia tidak segan, dia tidak berkompromi dengan para penjahat. Mungkin ketika dia melihat orang penjahat, tangannya sudah gatel gitu guys. Daripada berbincang, daripada dia bernegosiasi, lebih baik dia adu pukulan dengan penjahat itu. Tapi mungkin memang sebelum bertemu dengan Abang Yusuf Azmi, dia terlalu barbar, dia terlalu membabi buta. Tapi ketika dia bertemu dengan Abang Yusuf Azmi, dia lebih bisa mengendalikan amarahnya, dia lebih bisa ya masih sama mungkin ya temperamen, tapi temperamennya itu diarahkan ke arah yang benar gitu, untuk membela orang-orang yang terzolimi, yang terlukai, yang dijahati gitu kan, yang ditipu segala macam. Jadi lebih terarah gitu guys, amarahnya gitu. Namun layaknya manusia, dia juga memiliki memiliki kelemahan, di mana kelemahan itu adalah ada pada sosok Abang Yusuf Azmi itu sendiri ya. Di mana Abang Yusuf Azmi ini seperti memiliki remote control gitu kepada arwah Abang Ali, di mana dia bisa switch Abang Ali ketika dia marah itu langsung tenang gitu oleh Abang Yusuf Azmi. Dan seperti seolah-olah arwah Abang Ali ini juga nggak mau ketika Abang Yusuf Azmi diapa-apakan, terluka. Oke guys, jadi mungkin ini sebuah kisah yang mudah-mudahan bisa kita ambil manfaatnya, bisa kita ambil hikmahnya, bahwa memang seorang bisa saja memiliki masa lalu yang kelam, masa lalu yang gelap, tapi kita tidak tahu ke depannya orang itu akan seperti apa. Kita doakan juga untuk Abang Ali, mudah-mudahan apa yang beliau lakukan selama ini mendapat keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan manfaat, mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan ditempatkan sebagai orang-orang yang mukmin, orang-orang yang beriman di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oke, sekian dulu mungkin untuk video kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.